Terima kasih Dewan dan Menteri dan Ketua memberi peluang kepada ucapan penangguhan. Di Malaysia, sistem kereta api tidak lagi dimonopoli oleh kereta api Tanah Melayu Berhad. Kini, kita telah mempunyai sistem Depit KL, KL Monorail, ERL dan yang terbaru sedang dalam pembinaan. MRT, kemajuan ini sepatutnya sudah menayatkan kita untuk mewujudkan industri kereta api sendiri. Namun, saya ingin membahaskan mengenai perkhidmatan KTMB berbanding negara lain. Sistem kereta api kita agak ketinggalan. Beberapa masalah lama masih lagi menghantui perkhidmatan KTMB, seolah-olah tiada perbaharuan walaupun negara sedang menuju ke arah menjadi negara maju. Saya ingin mendapatkan penjelasan berhubung kepakaran dan pengetahuan kaki tangan KTMB daripada pelbagai peringkat termasuk pemandu. Adakah kaki tangan teknikal dan kejuruteraan KTMB menerima latihan komprehensif daripada kirang-kirang atau syarikat pembuat kos? Adakah KTMB mempunyai tenaga pengajar terlatih dalam bidang khusus membaik pudik kos EMU dan segala peradaptan lain? Adakah penyelenggaraan dilakukan sendiri oleh KTMB ataupun telah diserahkan kepada kontraktor ketiga? Indonesia juga mempunyai sebuah industri pembuat kereta api sendiri untuk menampung keperluan mereka. Kita bagaimana? Satu perkara lagi saya melihat sekarang ini, KTMB sudah sewajarnya meluaskan jaringan daruan baru ke bandar-bandar lain. Sebagai contoh, KTMB boleh menyegerakan daruan baru dari Pulau Sebang Melaka melalui Bandar Raya Melaka, Muar, terus ke Johor Bahru dan kemudiannya dipanjangkan lagi melalui Mesing terus ke Kuala Terengganu dan Kota Bahru. Di bahagian tengah semenanjung dari Kuala Lumpur melalui Mentagap terus ke Kuantan. Laluan-laluan ini akan melalui kawasan-kawasan berkepelatan penduduk yang tinggi dan seterusnya mampu menjana pelaburan yang menguntungkan di masa harapan. Adakah KTMB mempunyai pusat kawalan yang mematuhi perjalanan train-train mereka atau penanti-penanti tertentu seperti ATC yang dipasang pada danasan atau berhampiran danasan atau di lokomotif untuk tujuan ini? Adakah kita masih lagi menggunakan meter gauge dan kekuatan dan darasan yang sama? Care Center dibina dengan objektif menjadi sistem transit utama bagi negara kita. Namun, kelihatannya kita tidak mampu untuk menjadikan ia lokasi transit bagi semua jenis daruan dan perkhidmatan KL Monorail dan juga ampan lain gagah untuk mempunyai akses terus ke KL Center. Kini dengan kepesakan bangunan-bangunan di sekeliling KL Center, ia boleh menghalang perkembangan sistem kereta api dan juga penambahan platform dan danasan baru. KTMB juga seharusnya menyediakan ruang khas untuk umat Islam menjalankan tugas
tanggungjawab bersorak di di lana kereta api di negara kita ini. Ketika ini, umat Islam tidak mempunyai pilihan lain selain daripada terpaksa sorak di tepi-tepi katil ekoran ketiadaan doangan khas ini. Sistem kereta api jika diurus dengan baik dan teratur, ia akan mampu menjadi satu alternatif pengangkutan awam yang berkesan di negara kita dan tas menjana ekonomi dan pelancongan larang negara. Sekian, terima kasih. Ya, Menteri. Datuk Yang di-Pertua, komitmen kerajaan dalam menambah baik mutu perkhidmatan pengangkutan awam jelas melalui pengumuman indeks prestasi utama KPI 6 Trust Bidang Keberhasilan Utama Negara NKRA, di mana salah satunya memberi tumpuan kepada pengangkutan awam oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 27 Julai 2009. Bercanggah dengan kenyataan Ahli Yang Berhormat Bakri sebentar tadi yang mendakwa tiada pembaharuan dalam perkhidmatan kereta api tanah Melayu Berhad KTMB, sebenarnya pelbagai inisiatif telah dilaksanakan oleh KTMB dalam menambah baik perkhidmatannya. Antaranya ialah perolehan 38 SEC Sikar SEC SCS yang baru bagi menampung permintaan yang meningkat, penaiktarafan bangunan dan kemudahan di stesen-stesen seperti kemudahan bagi kegunaan golongan orang kurang upaya OKU, pemasangan sistem CCTV, sistem pengumuman dan paparan informasi masa PIS, penaiktarafan sistem tiket automatik serta penaiktarafan sistem operasi KTMB seperti semboyan dan komunikasi. Selain itu, beberapa projek akan turut dilaksanakan di bawah inisiatif NKRA seperti pembinaan tempat letak kereta bertingkat di stesen Rawang dan Kelang, penyediaan parkway drop zone di stesen Kampung Datuk Harun, Serdang dan Batu Tiga untuk kemudahan penumpang mendapatkan perkhidmatan bas dan teksi. Di samping itu, 2 stesen baru telah dibina di stesen Gua Musang dan Wakaf Baru, manakala 3 lagi stesen iaitu stesen Pasir Mas, Tanah Merah dan Kerai telah dinaik taraf. Berhubung dengan isu pembangunan sumber manusia kekitangan KTMB, dimaklumkan bahawa setiap kekitangan KTMB sama ada daripada kumpulan eksekutif maupun teknikal adalah dikenaki menjalani kursus atau latihan sama ada yang disediakan oleh pihak Akademi KTM ataupun pusat latihan luar. Kursus atau latihan yang diberikan adalah bergantung kepada bidang tugas masing-masing. Semua kakitangan akan diberikan kursus atau latihan dari masa ke semasa mengikut keperluan masing-masing bagi meningkatkan pengetahuan mutu kerja mereka. Selain daripada kursus yang disediakan, mereka juga boleh memohon untuk menyertai kursus lain yang bersesuaian dengan bidang tugas masing-masing. Pihak MyRA akan melantik mana-mana tenaga pengajar ataupun pusat latihan luar yang berkelayakan untuk memberikan kursus khusus course subject tenaga pengajar KTMB tidak mempunyai kepakaran atau kekurangan kemudahan latihan. Badan yang dilantik adalah mempunyai kelayakan serta berdaftar dengan Perbadanan Sumber Manusia Berhad. Selain daripada itu, KTMB juga telah dijemput oleh pihak luar seperti JR East Japan dan Indian Railway India bagi menyertai kursus yang ditawarkan di negara masing-masing setiap tahun. Pegawai yang dihantar bagi menyertai kursus tersebut adalah mengikut kesesuaian bidang tugas masing-masing. Kakitangan teknikal dan jurutera KTMB juga mampu melaksanakan penyelenggaraan dan membaik pulih peralatan dan kos. Pihak KTMB akan menggunakan kepakaran atau kontraktor luar atau dengan izin outsource bagi penyelenggaraan atau membaik pulih proses atau kerosakan tertentu yang lebih kompleks. Dalam aspek keselamatan operasi, KTMB mempunyai pusat kawalan pemantau berpusat bagi memastikan kelancaran operasi. Selain itu, sistem perlindungan kereta api automatik dengan izin Automatic Train Protection juga digunakan bagi memastikan keselamatan dan kelancaran operasi perkhidmatan kereta api. Penggunaan meter gauge
dengan izin turut digunakan manakala kekuatan landasan telah ditingkatkan daripada 16 tan kepada 20 tan untuk landasan baru, terutamanya di sektor Gemas Padang Besar, Padang Besar Perlis. Untuk kemudahan solat, pada masa ini penumpang bagi perjalanan jarak jauh dibenarkan untuk menggunakan kabin sedia ada. Walau bagaimanapun, cadangan untuk menyediakan ruang khas solat dalam kereta api ini disambut baik dan akan dipertimbangkan oleh KTMB. Berhubung dengan perancangan meluaskan jaringan laluan biru, seperti Ali Yang Berhormat sendiri sedia maklum, terdapat perancangan untuk pembinaan kereta api berkelajuan tinggi atau dengan izin high speed rail yang sedang giat dirundingkan antara Malaysia dan Singapura dengan Singapura. Selain daripada itu, terdapat juga cadangan jajaran baru di Pantai Timur yang masih lagi diberi penelitian mendalam. Dari segi pembangunan industri pembuatan kereta api, terdapat perancangan pada masa terdekat oleh syarikat pembuatan antarabangsa untuk membina sebuah pusat pembuatan bagi mengeluarkan kereta api di Malaysia. Pada masa yang sama, Malaysia juga mempunyai syarikat pembuatan tempatan yang mengeluarkan set kereta api atau dengan izin train set untuk sistem monorail yang juga dikategorikan dalam industri kereta api ataupun rail. Perkembangan ini sudah pasti akan dapat memajukan lagi industri kereta api di negara kita. Mengenai kesaling hubungan perkhidmatan rail di KL, di KL Sentral pula, adalah dimaklumkan bahawa KL Monorail mempunyai sebuah stesen bersebelahan dengan KL Sentral. Sementara itu, perkhidmatan LRT Ampang line boleh dicapai dengan penggunaan LRT Kerenajaya dan transit di stesen Masjid Jamek yang terletak hanya dua hentian dari KL Sentral. Terima kasih. Dewan bersidang semula pada jam 10 pagi pada hari Khamis 12 Jun 2014.